Lewat tetapkan harga baru air, Malaysia tuntut Singapura bayar ganti rugi. Skim insurans kesihatan kebangsaan dikaji. Antara paparan malam ini, kerajaan persekutuan percepat proses pembangunan ekonomi Sabah penubuhan persatuan isteri kedua, isteri pertama, ketiga, keempat mungkin bertindak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malaysia akan meminta Singapura membayar imbuhan kerugian yang ditanggung disebabkan kelewatan dalam menetapkan kadar baru bekalan air ke negara itu. Menurut Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad, Malaysia telah menanggung kerugian selama 16 tahun sejak tarikh kuat kuasa semakan semula harga baru air yang sepatutnya dibuat pada tahun 1986 dan 1987. Azrinas Mazharaki melaporkan. Menurut Datuk Seri Dr Mahathir perjanjian air yang dimeterai pada 1961 dan 1962 memperuntukkan semakan semula harga air selepas 25 tahun sebaliknya pada ketika itu Malaysia tidak menyemak semula harga baru dengan anggapan Singapura akan menetapkan harga baru pada air yang dirawat dan dijual semula kepada Malaysia but now we feel that even if they revise the treated water we don't mind they can revise their treated water price, we can revise our raw water price. But it must be a formula. Ditanya maklum balas Perdana Menteri Singapura Goh Chok Tong mengenai perkara ini ketika pertemuan kedua-dua pemimpin selasa lalu, Datuk Seri Dr. Mahathir berkata mereka akan terus melambat-lambatkan rundingan yang tertangguh sekian lama. Oh, they don't want to back it. They don't want to. They could all delay the thing and uh, they get cheap water. Datuk Sri Dr. Mahathir juga mengesahkan bahawa Perdana Menteri Singapura itu telah menyatakan kesediaannya untuk menyemak semula harga baru air ketika mesyuarat kedua-dua pemimpin. Belum menyangkal dakwaan Republik berkenaan kononnya Malaysia tidak berhak untuk menyemak semula harga air mengikut perjanjian 1961 dan 1962. Tapi Guajak Tong kata kepada kepada saya depan Datuk Seri Hamid bahawa dia kata dia bersetuju dengan revision. Tapi sekarang dia kata tak setuju Itu saya tak tahu Itu yang jadi masalah Nak, nak running Malaysia kini menjual air mentah kepada Singapura pada harga 3 sen setiap 1,000 galon air dan membeli semula air bersih daripada Republik Berkenaan pada harga 50 sen bagi setiap 1,000 galon. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Hari Penglihatan Sedunia 2002 di Perkarangan Suria KLCC pagi tadi. Pada sidang media yang sama, Datuk Seri Dr. Mahathir juga ditanya mengenai kenyataan Goh Chok Tong yang menolak penubuhan Sekretariat ASEAN Campur 3 yang dicadangkan Malaysia. Menurut Goh, penubuhan itu dikhawatiri akan menenggelamkan peranan ASEAN sekaligus melemahkannya. Singapore gets into that kind that kind of uh, mood that it rejects anything that comes from Malaysia. We have problem with EAEC before because Singapore rejects. And then uh, they ask us why uh, we are not friendly, you know because they are not friendly. Pada majlis sebelum itu, wartawan Azrinas melaporkan perdana menteri memberitahu kerajaan sedang mengkaji untuk menubuhkan skim insurans kesihatan kebangsaan bagi membiayai kos rawatan golongan berpendapatan rendah. Langkah itu dapat mengurangkan beban kerajaan dalam membiayai kos rawatan yang semakin meningkat setiap tahun. Di zaman British dahulu Mereka cuma memberi uh, Mungkin Ubat batuk Yang berharga satu sen Satu botol Tetapi di Malaysia sekarang ni Kita terpaksa mem, uh, Membekalkan Ubat yang Satu biji saja Mungkin berharga lima ringgit Dan satu hari perlu Mendapat sehingga empat biji uh, ubat untuk untuk dimakan dan memandang kepada jumlah pesakit yang ramai maka belanja kerajaan sudah tentulah tinggi. Beliau berucap merasmikan Hari Penglihatan Sedunia 2002 Anjuran Kementerian Kesihatan dan Pikmatan Oftalmologi serta Yayasan Bagi Orang-Orang Buta di Pekerangan KLCC. Kerajaan menang serius kepada golongan kurang upaya dengan memperuntukkan wang yang banyak pada setiap kali bajet tahunan untuk diberikan kepada Kementerian Kesihatan berikutan jumlahnya semakin meningkat setiap tahun. Mengikut perangkaan yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia, sekurang-kurangnya 7 juta penduduk menjadi buta setiap tahun di mana seorang dewasa menjadi buta pada setiap 5 saat dan seorang kanak-kanak pada setiap 1 minit. Alzrina Samzahakim TV3. Hanya tinggal kurang 4 jam sebelum tempoh berkempen pilihan raya kecil Parlimen Gaya di Sabah Tamat. Ketiga-tiga parti yang bertanding, Barisan Nasional, DAP dan Keadilan masing-masing memperhebatkan kempen mereka dalam usaha menarik pengundi. Tempat awam seperti pasar dan perkampungan di Tanah Besar dan Pulau Gaya menjadi tumpuan calon serta pemimpin parti di hari terakhir kempen. Laporan lanjut bersama Elfish Kedomon. Sejak tiba semalam, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi yang menerajui Jentera Pilihan Raya BN tidak henti-henti bertemu sebahagian besar daripada 49,427 pengundi di Gaya. Malam tadi, beliau menyertai calon BN Liu Tek Chan dan pemimpin masyarakat Cina Sabah di majlis makan malam di Sekolah Menengah Kian Kok, Jalan Tuaran. Pengundi Cina merupakan 38.69% daripada jumlah pengundi di Gaya diikuti 33.3% Melayu putera bukan Islam, 21.64% Melayu putera Islam, India 0.8% dan lain-lain kaum 5.56%. Dan pagi tadi kempen Datuk Seri Abdullah bermula dengan lawatan ke pekan kecil Mengatal, kira-kira 20 km dari Kota Kinabalu. Beliau yang diiringi Ketua Menteri Datuk Chong Kiat meluangkan masa hampir sejam menemui golongan peniaga dan penduduk pekan Mengatal. Sesi bertemu rakyat ini juga memberi peluang kepada pemimpin menjelaskan kepada pengundi kepentingan keluar mengundi esok. Putri Amno pula menggunakan pendekatan derma darah di sebuah pusat membeli belah dekat Likas bagi menyedarkan pengundi mengenai keperluan keluar mengundi. Putri Amno diketuai ketua penajinya Azalina Osman Said berkampung di Kota Kinabalu sejak kempen pilihan raya bermula. Selain Liu, calon DAP Hugh King Chiu dan calon Parti Keadilan Christina Liu turut mempertaruh nasib pada pilihan raya esok. Setelah sembilan hari berkempen, kini tiba masanya pemilih di Gaya keluar beramai-ramai menunaikan tanggungjawab mereka memilih wakil rakyat baru kawasan ini esok. Apapun bagi parti-parti yang bertanding pilihan raya kecil ini turut dilihat persiapan awal menghadapi cabaran lebih besar menjelang pilihan raya Dewan Undangan Negeri Sabah yang bakal diadakan kurang dua tahun dari sekarang. Alpec Kodamon TV3, Rikas. Sokongan daripada pengundi Parlimen Gaya kepada BN penting bagi meneruskan kesinambungan pembangunan yang telah dirancang kerajaan di kawasan itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi berkata suara majoriti itu meningkatkan lagi komitmen parti memberi perkhidmatan lebih baik kepada masyarakat di Gaya serta penduduk Sabah keseluruhannya. Eh. Karena dengan kekuatan yang sokongan yang diberikan itu ia boleh meningkatkan lagi komitmen dan semangat uh, wakil rakyat kita untuk berkhidmat kepada rakyat. Di samping itu juga ia akan dapat uh, terus mengekalkan uh, bilangan MP Barisan Nasional yang ada di Parlimen uh, pada hari ini uh, dan kita harap uh, kehadiran uh, wakil rakyat daripada Gaya ini akan menjadi satu satu kehadiran yang akan dapat membantu kepada pengukuhan kedudukan barisan nasional di Parlimen dan di samping itu kita harap juga nanti melalui wakil rakyat ini kita akan dapat uh, uh, membawa pembangunan yang lebih pesat lagi di kawasan gaya. Dalam pesanannya kepada penduduk Gaya menjelang hari mengundi esok, Datuk Seri Abdullah yakin pengundi tidak akan tersilap pilih dan dapat menilai sendiri calon bagi mewakili mereka di parlimen. Katanya BN telah memberi penerangan yang secukupnya kepada penduduk Gaya mengenai kepentingan menunaikan hak demokrasi secara keluar mengundi beramai-ramai. Beliau yakin menerusi sesi penerangan itu, bilangan yang keluar mengundi esok akan melebihi 50%. Katanya kempen yang berjalan baik tanpa insiden tidak diingini turut menunjukkan amalan demokrasi sihat masih subur di negara ini. Uh, suasana kali ini baik dan amalan demokrasi tetap tetap sihat dan berjalan dalam keadaan yang lebih tenang. Dan uh, boleh kata puni-puni tidak dipengaruhi lagi dengan apa dengan cara cara berkempen dan hujah-hujah berkempen. Uh, seperti yang terdapat di Likas dulu. Beliau menghadiri majlis ramah mesra dengan warga sekolah menengah All Saints di Kota Kinabalu petang tadi. Sementara itu di Putrajaya, Perdana Menteri menasihatkan penduduk Gaya Sabah supaya terus menyokong Barisan Nasional BN supaya mereka tidak ketinggalan dalam arus pembangunan. Datuk Seri Dr. Mahathir berkata pembangkang hanya pandai membuat janji tetapi tidak berupaya untuk membantu membangunkan kawasan berkenaan. Laporannya bersama Zahir Senapiah. Datuk Seri Dr. Mahathir yang juga pengurusi Barisan Nasional berkata pembangkang sebenarnya hanya pandai menabur janji tetapi tidak pernah menunaikannya. Saya harap pengundi-pengundi uh, gaya ini tidak tertipu dengan janji-janji uh, uh, yang dibuat oleh uh, parti lawan. Uh, dan kalau mereka tersalap, tersilap pilih mereka lah yang akan jadi mangsa. Uh, kita harap sebuah peramai yang boleh daripada uh, rakyat uh, Sabah di kawasan raya ini akan keluar beramai-ramai untuk mengundi. Uh, walaupun ini adalah pilihan raya kecil, tetapi uh, kita perlu tentukan tentang sokongan kepada Barisan Nasional. Janganlah pula uh, kerana kita ingat Barisan Nasional tetap menang, uh, maka kita tidak berkira tentang kelebihan undi. Uh, ...bagi barisan nasional. Justru katanya tiada sebab untuk penduduk gaya menolak BN... ...karena parti itu sentiasa berusaha membangunkan negara... ...termasuk Sabah. Datuk Seri Dr. Mahathir secara jujur mengakui... ...Sabah jauh ketinggalan dalam arus pembangunan... ...ketika di bawah pemerintahan pembangkang. Katanya inilah peluang terbaik untuk pengundi di Sabah... ...memberi sokongan kepada BN... Demi kesinambungan pembangunan yang telah dirancang, sebagai pemerintah kata Perdana Menteri, tumpuan sentiasa diberikan bagi menjana pembangunan di Sabah termasuk di kawasan Gaya. Bagaimanapun adalah sukar bagi BN untuk meneruskan usaha murni itu sekiranya pengundi-pengundi di Gaya memilih untuk menyokong pembangkang. Esok 49427 pemilih akan keluar membuang undi dalam pilihan raya kecil Parlimen Gaya. BN diwakili oleh Liu Teck Chan akan dicabar oleh calon keadilan Christina Liu dan DAP Dr. Hugh King Chiu. Seketika nanti, gadis pintar Sufia Yusof sambung pengajian sarjana. Bermula Oktober ini, Buletin Pagi versi tempatan memulakan hari anda dengan dunia maklumat. Buletin Pagi versi luar negara melaporkan yang terkini perkembangan dunia. Ikuti Buletin Pagi laporan terkini di pagi hari anda. program berita televisyen nombor satu negara. Lebih dua juta penontonnya setiap malam. Berita utama bersama Yusana Yushak dan Aziza Arifin. Eksklusif bersama pemimpin. Turut dipaparkan segmen khusus. Detik Niaga bersama Azmi Aziz. Laporan luar negara bersama suami Ahmad dan Kamarudin Mape. Sukan bersama Abu Bakar Atan dan Faisal Ismail. Ikuti denyut nadi harian negara dan dunia setiap malam. Dalam berita utama jam 8 malam di TV3 3. Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad tiba di Bandar Seri Begawan, Brunei petang tadi untuk lawatan dua hari. Lawatan Perdana Menteri itu dijangka disusuli perbincangan mengenai isu serantau dan antarabangsa yang membabitkan kepentingan bersama. Laporannya bersama wartawan Fuad Abdul Rahman di Bandar Seri Begawan. Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad tiba di Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam petang tadi. Beliau disambut Menteri Perindustrian dan Sumber-Sumber Utama Brunei, Datuk Setia Awang Haji Abdul Rahman. Malam ini Perdana Menteri mengadakan pertemuan empat mata dengan Sultan Brunei. Antara perkara yang dibincangkan termasuk isu-isu kerjasama dua hala dan isu-isu semasa antarabangsa yang membabitkan kepentingan kedua-dua negara. Lawatan ini diadakan setiap tahun bagi meningkatkan kerjasama ekonomi dan sosial Malaysia Brunei. Tahun lalu Malaysia menjadi tuan rumah. Pertemuan Dr. Mahathir dan Sultan Brunei juga berkisar kepada persoalan mengenai kedudukan negara Islam yang dikaitkan dengan kegiatan pengganas oleh negara-negara barat. Isu lain termasuk sidang APEC dan ASEAN yang akan berlangsung tidak lama lagi. Dr. Mahathir dan Sultan Brunei dijangka akan menghadiri pertemuan APEC di Meksiko hujung bulan ini dan sidang ASEAN di Phnom Penh awal November. Brunei telah pun melaksanakan resolusinya mengenai penubuhan pejabat konsul di Malaysia yang dibentangkan dalam lawatan Sultan Brunei ke Kuala Lumpur tahun lalu. Pejabat konsolnya di Kuching telah pun dibuka baru-baru ini. Dua lagi pejabat konsolnya di Miri dan Kota Kinabalu akan dibuka tidak lama lagi. Fuad Abdul Rahman di Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam untuk TV3. Dan untuk mengikuti perkembangan terkini, kita bersama dengan Fuad Abdul Rahman di Bandar Seri Begawan, Fuad. Terima kasih Aziza. Uh, hubungan dua hala Kuala Lumpur dan Seri Begawan adalah antara hubungan terbaik yang pernah terjalin uh, di antara negara-negara dalam kelompok ASEAN dan uh, banyak masalah antara kedua-dua negara ini yang telah dapat diselesaikan melalui pertemuan-pertemuan begini. Uh, pertemuan ini yang dinamakan Annual Consultation ini telah uh, masuk tahun ke-6 dan ia diadakan setiap tahun dan tahun lalu Kuala Lumpur menjadi tuan rumah kepada lawatan uh, Sultan Brunei. Ya, adakah ini merupakan amalan biasa ya yang dilakukan dengan negara-negara ASEAN lain? Saya rasa ini adalah contoh yang uh, unik dan terbaik. Consultation atau rundingan begini perlu diadakan di antara negara-negara di rantau ini. Uh, memang benar kalau kita lihat uh, kita mempunyai uh, ASEAN Summit dan sidang-sidang lain yang menemukan pemimpin-pemimpin uh, negara ASEAN. Tetapi consultation meeting begini adalah lebih personal uh, di antara pemimpin-pemimpin terbabit dan banyak isu-isu yang sensitif yang membabitkan uh, hubungan dua hala boleh diatasi. Ya, ya Fah, bagaimana pula kita melihat peranan yang dimainkan oleh Malaysia dan Brunei dalam kerjasama serantau? Saya rasa Dr. Mahathir mahu semua negara-negara ASEAN termasuk Brunei juga lebih yakin dan lebih kuat dalam menghadapi arus globalisasi. ASEAN boleh melakukannya tanpa terlalu bergantung kepada negara-negara maju seperti Amerika Syarikat dan Jepun, tetapi perlu ada kata sepakat dalam menentukan dasar-dasar fiskal dan ekonomi di rantau ini. Anggota-anggota ASEAN tidak uh, boleh bertindak secara unilateral. Kita tidak boleh bersaing dengan Jepun atau China secara unilateral dan uh, ASEAN perlu kukuh sebagai sebuah uh, kumpulan atau sebuah gagasan dan tidak uh, bertindak bersendirian. Ya, terima kasih Fu Abdul Rahman langsung dari Bandar Seri Begawan. Penubuhan Persatuan Isteri-Isteri Kedua tidak akan menyelesaikan pertikaian hak golongan itu. Malah penubuhan persatuan itu dibimbangi Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Abdul Hamid Zainal Abidin akan menyebabkan golongan isteri pertama, ketiga atau keempat mengambil tindakan yang sama. Ni kalau nombor dua nak buat, besok nombor tiga nak buat. Nombor empat nak buat, Masya Allah. Yang pertama macam mana buat? Dia akan buat pula. Oh, eh, ini tak idea dia. dia. Dia buat pula yang pertama pula. Jadi ini tak menyesalkan masalah. Bukan itu ceritanya. Sebaliknya, bagi beliau, punca timbul kekecohan hak ialah kerana sikap suami. Dia kalau dah nak isteri dua, buat cara isteri dua. Kalau nak isteri tiga, buat cara isteri tiga. Kalau dia isteri tiga atau dua, dia buat lagak isteri satu, salah perkahwinan tidak mengikuti undang-undang juga katanya dikenal pasti punca masalah dari segi memberi keadilan kepada isteri. Sehubungan itu, beliau meminta mereka yang ingin berpoligami mengikut undang-undang yang diperuntukkan agama Islam. Dato Abdul Hamid mengulas cadangan penubuhan persatuan itu yang disuarakan oleh isteri-isteri kedua pada bengkel eksklusif hak isteri kedua mengikut undang-undang keluarga Islam bulan lalu. Lebih 200,000 pelanggan dijangka menggunakan perkhidmatan terbaru Netmine e-conference. Laporannya dalam segmen Detik Niaga bersama Yasir Mansor. Syarikat Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM telah menandatangani perjanjian kerjasama dengan syarikat perikanan terbesar di Thailand DLS Company Limited. Usaha itu bagi meningkatkan teknologi tangkapan ikan negara. Wartawan Fazli Ahmad melaporkan dari Songkla, Thailand. Perjanjian menjalinkan usaha sama menangkap ikan di zon ekonomi eksklusif di Laut Cina Selatan diadakan di Pejabat Konsul Besar Malaysia di Songkla, Thailand. Maju ikan diwakili pengusi LKIM, Dr. Abdul Aziz Abdul Rahman, manakala DLS Company Limited, pengarah urusannya Deca Ta Tiam Tam. Ia disaksikan Gamno Songkla Anwar Ronggren dan Konsul Besar Malaysia di Songkla Wan Jaafar Wan Mahamud. Menerusi perjanjian ini, DLS Company Limited, syarikat terbesar dalam industri menangkap ikan di Thailand, akan membekalkan 10 kapal nelayan berteknologi moden. Setiap kapal terbabit akan memungkah hasil tangkapan di pelabuhan nelayan untuk Bali, Kelantan untuk dipasarkan maju ikan senian berhad. DLS juga akan melatih nelayan tempatan menggunakan kaedah moden menangkap ikan laut dalam. Pada masa sama, kedua-dua syarikat terbabit akan meninjau peluang ekonomi sampingan berasaskan perikanan. Daripada yang carta ini, kita harapkan lebih banyak lagi usaha sama akan dapat dalam bidang-bidang uh, hiliran dan juga huluan ni. dan pihak DLS Company Limited sudah pun menyatakan macam beri gambaran untuk apa mencuba melihat apakah bidang-bidang lain yang boleh cuburnya tapi ini bergantung kepada kejayaan uh, penjayaan dulu Selain terlibat secara langsung dalam inasi menangkap ikan laut dalam, DLS Company Limited mempunyai kilang memproses ikan dan makanan. Maju Ikan Sdn Bhd pula ditubuhkan oleh LKIM sebagai usaha memperkembangkan perniagaan berasaskan perikanan di Malaysia. Nelayan Malaysia tidak seharusnya melihat perjanjian ini dari skop negatif sebaliknya mereka perlulah berfikiran terbuka. Ini kerana menerusi perjanjian ini ia mampu meningkatkan dan memperkembangkan industri perikanan negara. Ini kerana dalam perjanjian ini ia akan mendorong kepada pemindahan teknologi, kepakaran dan para bersama-sama membuka peluang kepada industri sokongan untuk bertapak di Malaysia. Fazli Ahmad, TV3 Songkla Thailand. Kejayaan atau kegagalan sesebuah perniagaan tidak bergantung kepada jantina. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Rafidah Aziz, yang penting ialah kecekapan pengurusan perniagaan yang dipraktikkan usahawan itu sendiri. Datuk Seri Rafidah menyampaikan ucap pertama persidangan Persekutuan Usahawan Wanita Antarabangsa IFWI Anjuran Persatuan Pedagang dan Pengusaha Melayu Malaysia Perdasama. Jelasnya dunia perniagaan kompetitif hari ini tidak mendiskriminasikan jantina. Transaksi e-dagang umpamanya tidak menyenaraikan identiti penggerak utama perniagaan itu tetapi informasi penting berkaitan transaksi berkenaan. Persoalan diskriminasi jantina perlu diketepikan apabila membincangkan isu berkaitan perniagaan dan industri. Sebaliknya usahawan wanita perlu membina rangkaian rakan perniagaan serta mengaplikasikan penggunaan teknologi maklumat dalam arus niaga. 200 wanita dari 30 negara mengambil bahagian pada persidangan empat hari ini. Pembekal perkhidmatan internet TMNet menjangka lebih 200,000 pelanggan mengguna perkhidmatan terbarunya Netmind e-conference menjelang akhir 2003 berbanding 10,000 sekarang. Menerusi perkhidmatan terbaru itu, peniaga dapat berhubung antara satu sama lain secara maya. Perkhidmatan Netmind e-Conference membolehkan komunikasi dijalankan secara efektif dan produktif semasa perbincangan dan mesyuarat. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif TMNet, Baharum Saleh, perkhidmatan itu lebih menjimatkan berbanding kaedah mesyuarat tradisional yang memerlukan individu hadir ke destinasi mesyuarat. Aplikasi baru ini juga boleh diguna bagi tujuan latihan, persembahan barangan, pendidikan jarak jauh dan secara langsung televisyen pengguna boleh membayar RM200 sebulan untuk pakej perkhidmatan ini. Sehubungan itu berlangsung majlis menandatangani perjanjian antara TMNet dan Multimedia Research Lab bagi menawarkan perkhidmatan itu. TMNet turut melancarkan iklan terbaru iaitu TV Komersil sebagai lambang syarikat yang menawarkan perkhidmatan pembekal internet tanpa sempadan. Iklan TV gabungan alam nyata dan futuristik ini dinyanyikan khas oleh duta TMNet iaitu penyanyi popular Siti Nurhaliza. you <laughs> Sekian laporan di negara kembali bersama Azizah untuk laporan selanjutnya. Hayati dan lindungi hak kami. Tema ini menjadi pilihan hari kanak-kanak sedunia yang disambut esok. Sebenar perayaan itu, wartawan Josephine Das menemui Menteri Perpaduan Negara dan Pembangunan Masyarakat, Datuk Dr. Siti Zahra Sulaiman yang menjelaskan agenda pembangunan kanak-kanak Malaysia. Bagi menampung pelbagai keperluan kanak-kanak yang semakin meningkat, Kementerian Perpaduan Negara dan Pembangunan Masyarakat mahu melihat keseimbangan di antara pembangunan pesat dan pembangunan kanak-kanak. Justru pembangunan kanak-kanak menurut menterinya perlu menitikberatkan pembangunan minda, kestabilan emosi, bimbingan dan asuhan yang sempurna. Banyak kes-kes yang kita rasa tidak patut laku, berlaku You know, kes-kes macam penderaan, kes-kes yang tidak berperikemanusiaan yang berlaku terhadap kanak-kanak, kes-kes yang memang tidak masuk akal. Kalau satu masyarakat yang sudah begitu maju macam negara kita dan banyak kemudahan yang disediakan oleh kerajaan, banyaklah yang prasarana uh, sosial, uh, kebajikan yang kita telah sediakan di samping economics berlaku juga perkara itu. Jadi kita pun uh, kena kerja kuat lagi lah untuk terus memberi penerangan serantau dan sebagainya. Kementerian juga belum berpuas hati dengan rekod penderaan kanak-kanak. Pada 1999 dan 2001, lebih seribu kes dilaporkan. Mendahului senarai itu ialah penderaan fizikal dan seksual. Salah satu langkah drastik bagi mengatasinya ialah penggubalan Akta Kanak-Kanak 2001 yang dikuatkuasakan 1 Ogos lalu peruntukan undang-undang itu memberi penekanan kepada peranan dan tanggungjawab keluarga serta penyertaan masyarakat dalam pembangunan kanak-kanak. Dalam kandungan preambel akta itu kita kita ceritakan pasal uh, harganya how valuable ini kanak-kanak ni uh, ke keperluan untuk memberi apa penjagaan, bimbingan, pengasuhan dan perlindungan yang harus kita utamakan dan keluarga-keluarga families families perlu a uh, uh, beri tumpuan meletakkan hal kanak-kanak ini utama dalam dalam kehidupannya dalam dalam hal-hal kita kerana mereka adalah uh, masa depan kita ya sih. Akta itu memperuntukkan penalti lebih berat terhadap mereka yang disabitkan atas sesuatu kesalahan. Selain itu kempen kesedaran masyarakat turut diadakan di seluruh negara bermula di Pulau Pinang baru-baru ini. Menerusi agenda pembangunan kanak-kanak mereka bukan hanya berpeluang menikmati kehidupan dalam suasana yang lebih positif malah hidup secara berkeluarga dan bermasyarakat selain pembabitan ibu bapa secara optimum ia juga melahirkan sikap lebih prihatin dalam menentukan kebajikan kanak-kanak itu tidak terabai Josefinda STV3 Keputusan gadis pintar Sofiah Yusuf untuk meneruskan pengajian di Universiti Oxford mengembirakan keluarganya. Ibunya Halimatun yang dihubungi TV3 berkata, keluarganya yakin Sofiah akan menamatkan setahun lagi pengajian sarjananya dengan cemerlang di universiti berkenaan. Kami uh, dengar tentang Sofiah uh cadangannya mau balik ke universiti sudah lama tapi kami diam-diam saja sebab dia sibuk dengan uh, uh perperiksaan uh, masuk dalam uh, Amerika, uh, dalam uh, University Oxford. Uh, uh, Alhamdulillah dia maju dan uh, dia uh, sekarang sudah pulang ke universiti. Uh, kami uh, keluarga sangat megah dan bangga tentang kemajuan Sufiah dan diharap dia akan tamat apa apa yang dia mulakan uh, dalam universiti itu. Tambah beliau, Sufia tidak mengecewakan harapan mereka sekeluarga. Sufia yang kini menetap di kampus Universiti Oxford akan menyambung pelajarannya setahun lagi dalam kursus sarjana matematik di College St Hilda, Universiti berkenaan. Dalam kenyataannya yang difaks malam, pihak kolej berharap Sufia akan dibenarkan menuntut di universiti itu tanpa sebarang gangguan pribadi. Pada 1997, Sufiah, anak pasangan Faruk Yusof dari Pakistan dan Halimatun dari Johor diterima masuk ke College St Hilda, University Oxford dalam jurusan Sarjana Matematik selama 4 tahun ketika dia baru berusia 13 tahun. Bagaimanapun, Sufiah melarikan diri selepas 3 tahun belajar kerana rasa tertekan dengan impian keluarganya. Sufiah yang mendakwa dirinya tidak mendapat kebebasan sebagaimana remaja lain diserahkan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Dia menetap dengan keluarga angkat dan pergi ke kolej biasa untuk belajar A-Levels. Dalam tempoh dua tahun itu, Sufia yang paling rapat dengan ibunya Halimatun dan kakaknya Aisyah kerap menghubungi keluarganya. Segmen Luar Negara bersama Kamarudin Mape. Antara paparannya, Kongres Amerika Syarikat beri kuasa kepada Presiden Bush untuk lancar serangan ke atas Iraq. heroin bernilai 2.9 juta ringgit dirampas. Laporannya menyusul nanti. Mahsuri Lima Lifa Taman Laut dan Greater Cable Semuanya berlumba menggamit pelancong datang dan kembali lagi. Laporan khas Langkawi masa kini Buletin Utama, Ahad 13 Oktober. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kongres Amerika Syarikat akhirnya memberikan persetujuan kepada permintaan Presiden George W. Bush bagi menggunakan kekerasan ke atas Irak. Dewan Senat yang mempunyai majoriti anggota Demokrat meluluskan resolusi itu dengan 77 undi berbanding 33 awal hari ini. Manakala di Dewan Perwakilan resolusi ini diluluskan semalam dengan 296 undi berbanding 133. Disebabkan resolusi yang diluluskan Senat ini disahkan oleh Dewan Perwakilan tanpa sebarang pindaan, maka ia kini hanya perlu ditanda tangani oleh Presiden Bush. Resolusi ini akan memberi kuasa Bush menggunakan kuasa tentera Amerika, Amerika Syarikat bagi menguasakan resolusi PBB supaya Irak memusnahkan semua senjata pemusnahnya. Resolusi ini juga menggesa Bush bekerjasama dengan PBB. Bush bagaimanapun menegaskan dia belum memutuskan bila untuk menyerang Irak. Bagaimanapun penentang utama resolusi ini, Senator Robert Bate, anggota Demokrat dari West Virginia berkata dengan kelulusan ini Kongres telah memberi kuasa penuh kepada Presiden untuk bertindak. Sementara itu, Irak mendakwa empat rakyatnya terbunuh, sementara sepuluh lain cedera dalam serangan jet pejuang Amerika Syarikat dan Britain ke atas orang awam dan kemudahan perkhidmatan di wilayah Nineveh. Menurut Iraq, jet pejuang Amerika turut membedil lapangan terbang awam di Basra buat kali ketiga semalam menjadikan sistem radar dan terminal awam sebagai sasaran. Sistem peluru berpandu anti-pesawat yang ditempatkan di utara Iraq turut dijadikan sasaran dalam serangan kali ini. Zon larangan terbang di utara dan selatan Irak dikuatkuasakan Washington dan sekutunya London selepas Perang Teluk pada 1991. Zon larangan terbang itu tidak diiktiraf Baghdad kerana dilaksanakan tanpa mandat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Serangan ke atas pertahanan udara Irak dipertingkatkan sejak beberapa bulan lalu berikutan spekulasi Presiden George W. Bush akan melancarkan perang bagi menggulingkan Presiden Saddam Hussein. Barisan Pembebasan Islam Moro MILF menafikan tuduhan tentera bahawa pihaknya terbabit dalam serangan bom yang meragut enam nyawa di selatan Filipina. Jurucakap MILF Aid Kabalu mengecam serangan itu dan berkata mereka yang bertanggungjawab harus dibawa ke muka pengadilan. 25 orang turut cedera dalam serangan di terminal bas Bandar Kidapawan, 940 km di selatan Manila ini serangan adalah yang kedua dalam tempoh seminggu. Menurut Kabalu lagi, pihak berkuasa Filipina tidak seharusnya menuding jari dengan menuduh angkara itu dilakukan MILF. MILF katanya tidak terbabit langsung dalam serangan itu. Jurucakap tentera daerah Major Yulieto Ando menuduh MILF mendalangi serangan dengan motif untuk memeras ugut. Beliau bagaimanapun enggan memberikan maklumat terperinci berhubung tuduhannya kerana bimbang ia akan menjejaskan siasatan. Menurut Ando lagi, MILF sebelum ini sering menjadikan syarikat bas dan kemudahan lain sebagai sasaran serangan mereka. Turut disyakit terbabit dalam serangan ini ialah kumpulan penjenayah dan sayap tentera komunis NPA. Ketua Polis Kedapawan, Superintendent Casimiro Medes mengesahkan enam mangsa maut sementara 25 lain cedera dalam serangan itu. Medes percaya serangan dilancarkan kumpulan penjenayah namun enggan memberikan nama kumpulan terbabit. Pihak pengurusan syarikat bas berkenaan berkata pihaknya menerima beberapa surat ugutan yang menuntut bayaran. Sejak beberapa bulan lalu, polis dan tentera dikerah mengawal ketat perkhidmatan syarikat bas Wina selepas serangan bom terdahulu. Penyerang terbabit dipercayai meninggalkan bahan letupan itu di terminal kerana kawalan keselamatan di atas bas sememangnya telah pun diperketatkan. Sementara itu, 23 orang maut dalam letupan yang meranapkan sebuah balai polis di Grozny, wilayah bergolak Chechnya. Letupan menyebabkan bangunan empat tingkat di bandar Zavodsky itu musnah sama sekali. Beberapa mangsa dikuatiri terperangkap di bawah runtuhan bangunan. 12 mangsa yang cedera dikejarkan ke hospital berhampiran. Letupan berlaku ketika anggota polis Chechnya yang pro-Moskow sedang bermesyuarat. Rusia berjuang untuk membanteras pemberontakan puak pemisah di wilayah utara Kaukasus itu sejak 10 tahun lalu. Letupan ini sekiranya terbukti angkara pejuang pemisah akan mencabar kredibiliti Kremlin yang sebelum ini berkata tentera berjaya menjamin ketenteraman di Chechnya. Laporan itu mengakhiri segmen luar negara. Perkembangan sukan menyusul selepas ini. Es Primila cipta emas keempat, Hafiz Hashim kejutkan Chen Hong. Saya Sukan bersama Faisal Ismail sebentar nanti. Biar apa jua cuaca yang melanda, lindungilah kediaman dan keluarga anda dengan Dulux Weather Shield. Salam sejahtera. Skuad Karate Do paling cemerlang pada hari ke-13 cabaran Malaysia di Sukan Asia, Busan, Korea Selatan. Satu emas, satu perak dan dua gangsa berjaya diraih oleh skuad karate. Pingat emas negara menerusi S. Primila dalam acara Kumite Wanita bawah 60kg. Pada pelawanan akhir, Primila mengalahkan lawan dari Hong Kong, Chan Ka Man. Sebelum itu, hasrat Malaysia mencipta emas pertama karate tidak kesampaian apabila Lim Lee tumpas pada perlawanan akhir acara kata individu. Lee dikalahkan peserta Jepun Wakai Atsuko. Dua gangsa lagi menerusi Ku Jin Kiat dan Sri Raja Rajeshwari. Jin Kiat yang beraksi dalam kategori kata individu lelaki tewas kepada Wong Pan Pan pada saingan separuh akhir. Manakala Rajeshwari juga gagal pada separuh akhir kategori 53 kilogram. Peserta terjun Yoh Kenny turut berada dalam senarai penyumbang pingat negara hari ini. Kenny meraih pingat gangsa menerusi terjun 3 meter papan anjal individu. Nyata pengalaman memisahkannya daripada peserta China yang menduduki dua tempat teratas gangsa petang tadi yang kedua daripada Kenny selepas bergandingan dengan Rosharisham Roslan menerusi 3 meter papan anjal seirama. Dan dalam badminton pula, Gimnasium Gang Xiao turut menampilkan kehebatan Muhammad Hafiz Hashim apabila melangkah ke suku akhir. Hafiz mengejutkan bekas pemain nombor satu dunia Chen Hong dari China. Kemarahan Hafiz ke suku akhir diiringi pemain nombor satu negara, Wong Chun Han. Chun Han mengalahkan pemain Hong Kong, Ng Wei. Bagaimanapun, Wong Chun Han yang mendapat baik pada pusingan pertama terpaksa bekerja keras sebelum menundukkan pemain Hong Kong, Ng Wei. Menang set pertama, Chung Han agak bersahaja pada set kedua sebelum lebih garang pada set penentuan. Hafiz Hashim pula mengotakan janjinya menewaskan Chen Hong. Meskipun Chen Hong berupaya melanjutkan saingan ke rubber set, keyakinan Hafiz tidak terjejas untuk menguasai set penentuan. Namun masih terlalu awal untuk membicarakan peluang Malaysia meraih pingat menerusi Chung Han mahupun Hafiz. Menanti mereka pada saingan suku akhir esok, dua lawan sukar, pemain tuan rumah Lee Hyun Il. Dan jago Indonesia, Taufik Hidayat. Sayangan hari ke-12 malam banyak tertumpu kepada prestij acara bola sepak. Namun, peminat Korea tersentak apabila pasukan mereka tewas mengejut kepada Iran menerusi sepakan penalti. Sebaliknya, Jepun yang mencuri tumpuan dan akan bertemu Iran dalam penentuan emas bola sepak ahad ini. Kegagalan ke-final meleburkan harapan Korea untuk terus berpesta selepas Piala Dunia 2002 Jun lalu. Setelah terikat 0-0, Tuah lebih memihak juara bertahan Iran yang memburu pingat emas keempat dalam sukan Asia. Pada pelawanan akhir, Iran akan bertemu Jepun yang menjinakkan juara Asia Tenggara Thailand 3-0. Jepun mendahului 1-0 pada babak pertama. Bagaimanapun penganjur kini, bimbang stadium lengang kerana hanya 60% tiket final dijual. Kem Jepun juga ceria dengan kejayaan Shutsugu Shingo merangkul emas 200 meter lelaki. Dia mencatat 20.38 saat mengatasi atlet Kazakhstan dan China. 200 meter wanita pula menyaksikan kejutan Saraswati Saha dari India. Tanpa Susantika Jayasinghe yang menarik diri akibat kecederaan, Saha nyata cemerlang dengan catatan 23.28 saat. Aksi menarik juga berlaku dalam acara 100 meter lari berpagar wanita. Kali ini giliran atlet China Feng Yun merangkul emas. Manakala acara 1500 meter wanita kembali menyaksikan kehebatan India menerusi Sunita Rani. Dia mengecahkan rekod sukan Asia dengan catatan 4 minit 6.03 saat. Sejak 29 September lalu, hari ini kontingen Malaysia mengumpul paling banyak pingat pada sukan Asia 2002. Dan biarpun cuma satu saja emas daripada lima pingat yang diperolehi hari ini, ia amat melegakan menjelang baki dua hari lagi sebelum upacara penutup kejohanan. Teraju teratas senarai pingat masih milik China. Jika juara MotoGP 2002 Valentino Rossi tidak mahu memandang mudah pusingan ke-14 GP Malaysia hari ini, begitu juga pencabar Rossi, pelumba Mabroya Yamaha Max Biaggi. Malah Biaggi berazam mahu menang di sepang litar yang tidak pernah ditaklukinya sejak MotoGP diadakan di litar itu pada 1999. Biaggi tidak menafikan bahawa era baru pelumbaan motosikal empat lejang sedikit sebanyak membatasi pencapaiannya. Biaggi 31 tahun menjuarai enam Grand Prix sepanjang empat musim bersama Yamaha dan menduduki tempat kedua keseluruhan tahun lalu namun sejak MotoGP diadakan di Litar Sepang pada 1999 Biaggi tidak pernah menduduki podium. You know I'm never give up so tomorrow I'll be, I'll be able to fight for the first road, I'm sure. Secara keseluruhannya Yamaha masih tercari-cari formula sebenar era penggunaan motosikal empat lejang. So I think we are just at the beginning of this new era and I think it's going to be very, very exciting in the future with uh, more competitors and uh, more technology. Pada sesi kelayakan pertama petang tadi, Biaji mencatat masa ke-6 terpantas manakala rakan sepasukan Carlos Checa ke-11. Sesi kelayakan kedua dijadual jam 2 petang esok. Kualiti permainan tinggi dan himpunan bintang dunia menjadikan Liga Perdana Inggeris EPL pilihan utama warga Asia berbanding Liga bola sepak lain. Imej EPL juga banyak dibantu promosi berkesan di rantau ini. Dan siang tadi, syarikat televisyen kabel ESPN yang memegang siaran EPL di Asia turut mengadakan promosinya di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur dijadikan persinggahan pertama ESPN untuk rakaman segmen barunya On The Road dalam rancangan Football Focus. Menjelang rakamannya esok siang tadi diadakan sidang media memabitkan pengulas utama John Dykes, ahli panel Paul Maysfield serta bekas pemain England Joe Royle. Dengan pelaburan besar membeli pemain terhandal, tidak hairan kelab-kelab Inggeris kini menjadi idola peminat seluruh dunia. Because I think it's very important to us to to realize we're part of this community which is the Asian English Premier League community and we want to know what people have to say. Bagi Joe Royle yang juga bekas pengurus Everton, benua Asia kini memasuki era kemajuan yang menarik. Minat terhadap bola sepak nyata meningkat dan semakin ramai pemain Asia diterima oleh kelab Eropah have the World Cup to see how successful South Korea were. You know, I would say Asian football is hardly in a recession. Aksi Liga Perdana Inggeris boleh diikuti setiap minggu di TV3 melalui dua siarannya, EPL Highlights dan Here We Go. Sekian buat waktu ini. Kembali bersama Azizah untuk perkembangan berikutnya. Berita utama. Salam hormat. Bertemu kembali, Polis Pulau Pinang berjaya merampas dadah jenis heroin bernilai 2.9 juta ringgit dalam serbuan awal pagi tadi. Turut ditemui sebuah makmal pemproses heroin terbesar di utara Semenanjung. Kejayaan ini yang kedua membabitkan sindiket pengedaran dadah dalam tempoh seminggu selepas penemuan sebuah makmal memproses pil khayal serta rampasan dadah selasa lalu. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Arthur Edmonds berkata ia susulan siasatan ke atas seorang daripada sembilan anggota sindiket berkenaan. Berdasarkan maklumat lelaki berkenaan, sepasukan anggota dari Jabatan Narkotik Negeri menyerbu sebuah pangsapuri di Jalan Besi Green Lane. Hasil pemeriksaan premisis ini, pihak polis telah dapat membongkar aktiviti sebuah makmal memproses dada jenis heroin di mana rampasan dada, peralatan dan bahan-bahan kimia untuk memproses dada jenis heroin telah dibuat. Rampasan yang dibuat oleh pihak polis di premises ini termasuk 21.8 kg kilogram heroin, ya. 1.9 kg heroin base, 195 gram syabu dan 99 biji pil WY iaitu pil ekstasi ya. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Kontingen Polis Pulau Pinang yang tadi. Turut dirampas bahan kimia serta peralatan memproses heroin. Kes berkenaan disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Merbahaya 1952 yang membawa hukuman mandatori gantung sampai mati. Filem keempat lakonan kumpulan pelawak nombor satu negara senario Lang Buana dijadual menemui peminat di pawagam seluruh negara Januari tahun depan. Filem pertama arahan Mamat Khalid dan diterbitkan Grand Brilliance anak syarikat TV3 menampilkan purba wara penuh aksi percintaan, pengorbanan, pengajaran dan humor. Lang Buana yang mulanya dijadualkan tayangannya kepada umum hari raya ini membawa satu kelainan dalam komedi senario ia mengisahkan tiga pemuda yang melarikan diri daripada menjadi hamba abdi lalu terjebak menyelamatkan sebuah negeri dari serangan musuh apa yang saya harapkan dalam Langbuana ini ni uh, ada banyak elemen uh, surprise elemen-elemen yang yang uh, takkan disangka oleh para penonton semua seperti uh, satu scene ke satu scene tu uh, kita tidak kita tidak kita tidak bagi hint like lepas ni apa lepas ni apa dan kita sediakan dengan uh, surprises demi demi surprises. Lang Buana turut menampilkan aksi lebih 20 pelakon pembantu dan pelakon undangan seperti Kuswadinata, Syamsul Gawau dan Tengku Sariwani memulakan penggambaran 7 Julai lalu dan selesai 16 September lalu. Antara lokasi menarik yang dipilih untuk filem ini ialah Kampung Jawang, Sungai Cermin, Kampung Sayung, Karai dan kawasan persekitaran Safari Resort di Kuala Kangsa Perak yang menjadi pengkalan produksi. Meskipun kru penerbitan menghadapi beberapa rintangan seperti faktor cuaca dan pelakon tambahan yang ramai, namun mereka berjaya meneruskan penggambaran mengikut jadual. Ketika ini Lang Buana yang sedang memuatkan pelbagai grafik komputer menakjubkan sedang dalam proses suntingan. Sebuah filem lain daripada yang lain, lebih hebat dan mantap. Saksikan filem Lang Buana yang dibintangi oleh Senario. Ah, apa lagi? Pergilah ke pawagam yang berdekatan. Tengok aja tak tengok. tengok pergi dekat, pergi. Tengok. Tengok. Pergi dekat, pergi. Kita imbas tajuk utama malam ini. Lewat tetapkan harga baru air, Malaysia tuntut Singapura bayar ganti rugi. Skim insurans kesihatan kebangsaan dikaji. Buletin utama diakhiri dengan keletah pengacara Tasrawak dan Raja Azura menerusi anugerah bintang popular berita harian di Genting Highlands Ahad ini. Salam hormat dan selamat malam. Selamat petang, selamat sejahtera dan selamat datang ke anugerah bintang popular berita harian 2002. Be